jawatan Perdana Menteri ke negara Asia Tengah tepat pada masanya. Lawatan Perdana Menteri ke tiga negara Asia Tengah berakhir di Uzbekistan. Meskipun singkat, namun ia berjaya memperkukuh hubungan dua hala Malaysia-Uzbekistan dalam pelbagai bidang, terutamanya membabitkan perdagangan dan pelaburan. Laporan wartawan Fahmi Zaidi. Lawatan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke negara Asia Tengah disifatkan tepat pada masanya. Ini terbukti melalui kerjasama dikecapi kedua-dua negara membabitkan pelbagai sektor, antaranya pendidikan, tenaga, industri halal dan perbankan Islam. Saya hanya boleh menyebut pengalaman di Uzbekistan itu agak luar biasa. Sambutan itu sangat baik, persahabatan yang ditunjukkan itu sangat akrab. Dan penghormatan penerhapan kepada negara Malaysia itu sangat tinggi. Kedua-dua pemimpin negara turut bersetuju mengangkat status jawatan kuasa bersama untuk perdagangan menjadi suruhanjaya bersama antara kerajaan. Presiden Syafkat telah mengusulkan supaya jawatan kuasa peringkat kerjasama teknikal yang biasa kerjasama itu ditingkatkan. Peringkat tertinggi yang mencakup bidang yang lebih menyeluruh yang akan dipengerusikan bersama oleh menteri-menteri luar. Memang fokusnya adalah kepada perdagangan dan pelaburan pun satu hala lah sebenarnya. Kalau kita cakap KDNK kita bersama dengan Kazakhstan, kita 10 kali ganda. KDNK kita berbanding dengan Uzbekistan, kita 4 kali ganda, lagi besar. Jadi memang dari segi pelaburan, memang mereka melihat Malaysia lah yang datang sini untuk melabur, bukan the other way round. Dan sama juga dengan negara-negara maju yang lain, mereka datang ke Malaysia dengan pemikiran yang sama. So kita fokus kepada perdagangan di sini, di negara tiga-tiga negara ini. Berhubung isu Palestin, Presiden Mirziyoyev turut menyatakan penghargaan terhadap ketegasan Malaysia memperjuang keadilan. Dalam pada itu, Datuk Seri Anwar telah menjemput Presiden Mirziyoyev ke Malaysia bagi menyertai Forum Global Ekonomi dan Kewangan Islam yang bakal berlangsung di Ibu Negara pada 28 Mei ini. Tahun lalu, jumlah perdagangan Malaysia-Uzbekistan direkodkan sebanyak 451.1 juta ringgit dengan ekspor ke Uzbekistan berjumlah 449 juta ringgit dan import berjumlah 1.99 juta ringgit. Lawatan Perdana Menteri ke Uzbekistan kali ini membuktikan kerajaan perpaduan komited untuk memperkukuhkan lagi hubungan diplomatik antara Malaysia dan Uzbekistan. Buktinya, sebanyak 710 juta ringgit potensi ekspor dan juga 6 memorandum persefahaman berjaya dimeterai menerusi lawatan kali ini. Pastinya, ini dapat memperkukuhkan lagi ekonomi negara di samping dapat memberi manfaat bagi kedua-dua buah negara. Fahmi Zaidi, Tashkent, RTM. Helikopter membawa Presiden Iran Ibrahim Raisi telah ditemukan. Menurut Ketua Bulan Sabit Merah Iran, keadaannya bagaimanapun tidak baik. Jelas Ketua Bulan Sabit Merah Pir Hossein Kolivan, helikopter itu telah dijumpai dan pasukannya bergerak ke arah helikopter. Tambahnya, setakat ini tiada kesan mangsa selamat ditemukan di lokasi berkenaan. Reuters pula melaporkan seorang pegawai kerajaan Iran memaklumkan bahawa helikopter yang hilang itu ditemukan terbakar sepenuhnya. Sebelum ini, media melaporkan sebuah helikopter membawa Raisi bersama beberapa pegawai kanan dilaporkan terhempas di barat laut Iran. Dalam pada itu, Wisma Putra akan berkongsi maklumat terkini insiden helikopter membawa Presiden Iran Said Ibrahim Raisi dan Menteri Luar Dr. Hossein Amiruddin yang dilaporkan mendarat cemas di kawasan pergunungan di barat laut Iran. Menteri Luar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata pihaknya dalam perjalanan pulang ke Malaysia daripada lawatan di Asia Tengah mengikuti rapat perkembangan kes ini. Sebarang perkembangan lanjut mengenai insiden tersebut akan dimaklumkan segera melalui laman media sosial rasmi Wisma Putra.
Menteri Komunikasi Fahmi Fadil menzahirkan ucapan takziah kepada keluarga aktivis dan pengarah teater di Segani, Dr. Rosminah Mohamad Tahir, 65 tahun, yang meninggal dunia di kediamannya di Keramat di sini petang semalam. Menerusi hantaran di laman X, beliau turut maklumkan almarhum Rosminah yang juga bekas Ketua Jabatan Teater Akademi Seni Budaya dan Warisan Negara Aswara, antara sumber inspirasinya ketika bergiat aktif dalam bidang teater suatu ketika dahulu. Almarhum Rosminah pernah mengarah teater berskala mega seperti Di Bawah Lindungan Kaabah, musical Tun Mahathir, musical Lantai T. Pinky, musical Ibu Zain, Nyonya, Lipo, Mak Dara Nyonya dan Anugerah. Jenazah almarhum Rosminah dijangka dibawa ke kampung halaman di Muar Johor untuk dikebumikan. Kementerian Kesihatan Malaysia sentiasa memantau situasi COVID-19 di Malaysia dan di peringkat global. Ini susulan kejadian gelombang terbaru di Singapura, iaitu peningkatan dua kali ganda kes COVID-19 pada 5 hingga 11 Mei berbanding minggu sebelumnya. Justru KKM telah meningkatkan langkah kesiapsiagaan bagi menghadapi kemungkinan peningkatan kes di Malaysia. Pada 12 hingga 18 Mei, sebanyak 1,230 kes COVID-19 dilaporkan, iaitu peningkatan sebanyak 14.8% berbanding minggu sebelumnya. Namun, tiada kes kematian COVID-19 dilaporkan sejak 25 April lalu. Sehingga kini, varian yang sedang menular di Malaysia masih lagi varian Omicron dan subvariannya. Orang ramai dinasihat untuk memperkasakan diri bagi menjaga kesihatan serta mencegah daripada mendapat jangkitan. Pengorbanan seorang ibu yang menabung untuk anak-anaknya sejak kecil berhasil apabila tiga daripada empat anaknya menjadi duyuful rahman bagi musim ini. Hasrat selama lebih 16 tahun itu terlaksana apabila mereka dapat menunaikan haji di usia muda. Mak Sifah rasa lebih kurang 100-200 orang. Mana pengorbanan mak tu kita ni, mana dari daftar tu sampai hari ni, berapa kita ni kira bersyukur lah. Mak Sifah bukan seorang lah, mana empat orang. Mana mak ayah kalau boleh nak empat beradik lah. Tapi tu ni tiga orang, jadi adik seorang tak dapat pergi. Tiga orang ni pun kira bersyukur lah. Muhammad Nazirul, antara 142 jemaah dari Terengganu yang berlepas melalui stesen Kuala Terengganu bagi sesi ke-7. Majlis pelepasan disempurnakan Yang di-Pertuan Muda Terengganu, Tengku Muhammad Ismail. Kepentingan media sosial tidak boleh dinafikan, namun penggunaannya perlu dikawal. Jika tidak, impak buruk akan berlaku, terutama kepada kanak-kanak. Ikuti laporan wartawan Reda Sulaiman. Penyesalan Puan Bella bila anaknya dikategorikan sebagai virtual autism, iaitu kanak-kanak dilahirkan normal tetapi akhirnya lambat kebolehan bercakap, tidak minat bergaul dan mudah mengamuk. Ini terjadi kerana ketagihan media sosial yang agak melampau. Kita terlalu busy kan, kerja apa semua, kita nak bagi anak kita senyap, kita nak buat kerja. Kita umpan dia dengan handphone. So daripada kecil memang saya buat macam tu, sampai makan pun dengan handphone. So sekarang ni dengan handphone lah. Pergi mana-mana handphone apa semua. Bagi Eric pula, ketagihan melampau anaknya itu telah menjejaskan pelajaran serta bertindak melulu yang boleh membahayakan diri. Saya tak sangka dia boleh lari rumah. Masa tu outstation. Isteri saya pula seorang je kat rumah. Dan anak saya memang anak tunggal. Jadi bila saya dapat berita ni, saya punya panik. Nasib baiklah jiran tetangga ada yang nampak dia. Mungkin dia terkejut. Dia terkejut bila kena marah sebab dia terlampau taksub sangat dengan media sosial ni. Dia terlampau ketagih. Saya marah dia. Dia bertindak dengan apa yang dia rasa betul pada masa itu. Media sosial boleh menyebabkan terjadinya perlakuan emosi impulsif, iaitu emosi bersifat melulu, dan juga impatient yang merupakan sikap agresif dan tidak sabar.
Bagi ibu bapa yang keliru cara menanganinya, mereka perlulah membuat pemantauan akaun media sosial anak dan menyaring maklumat yang diterima. Dia menyebabkan dikurang social skill dekat luar. Sebab dia banyak spend masa dekat rumah kan, dekat nak main gadget and so on. Banyak juga kes yang kita jumpa bila parent kata, oh saya dah suruh dia pergi main taman and so on, tapi tak nak. Sebab nak main gadget, nak main social media and so on. So secara tak langsung, lama-lama dia macam kurang social skill berbanding orang lain. Okay? Bila kemahiran sosial ni kurang, dia tak tahu nak adapt diri dia kat luar macam mana. Okay? Kadang-kadang even nak start conversation pun tak tahu macam mana nak start. Beliau juga mencadangkan diwujudkan akaun media sosial keluarga yang boleh diakses bagi tujuan pemantauan. Penggunaan media sosial perlu ada dalam kehidupan selari dengan perkembangan masa kini. Namun, secara tidak langsung, jika tidak dipantau, ia bakal mencetuskan pendedahan negatif kepada pertumbuhan mental dan kesihatan anak kita. Sekaligus, mereka terdedah kepada informasi tanpa batasan. Kenali anak anda. Jangan ambil langkah mudah dari awal sebelum terlewat. Reda Sulaiman, RTN. Walaupun Universiti Malaya mempunyai Jabatan Kepintaran Buatan, namun cadangan penubuhan Fakulti AI merupakan langkah terbaik bagi mempercepat penghasilan tenaga mahir di Malaysia. Malah ia juga mampu memberikan impak positif kepada pembangunan ekonomi negara. Cuma apa yang kerajaan lakukan sekarang, dia nak mempercepatkan adoption of AI itu. Tapi kalau daripada segi sekolah sedia atau tidak, guru-guru itu sedia atau tidak untuk mengajar AI, saya rasa mungkin belum lagi. Tetapi kita kena gunalah apa yang kita ada sekarang. Kita kena kerjasama dengan universiti. Dan apa kita boleh guna konsep train of trainers. Lah. So lecturer boleh mengajar guru-guru dan guru-guru boleh sampaikan ilmu kepada anak-anak murid. Jadi tak terlambat saya rasa. Kita boleh lakukan. Tambahnya, bagi menarik minat pelajar, kerajaan juga perlu mempunyai inisiatif keberkesanan teknologi AI. Sebelum ini, Perdana Menteri menyarankan Malaysia perlu membina ekosistem yang mantap bagi memacu perkembangan dan penggunaan teknologi AI. 23 pendatang asing tanpa izin parti ditahan Jabatan Imigresen dalam operasi bersepadu di Rumah Pangsa Panorama Lapangan Perdana Ipoh malam tadi. Kesemua yang ditahan terdiri 15 lelaki, 5 perempuan dan 3 kanak-kanak. Pengarah Imigresen Perak, Mayor Hezbollah Mayor Abdul Malik memaklumkan penahanan melibatkan warga Indonesia dan Myanmar berusia antara 2 hingga 50 tahun. Kamu orang mana? Mereka yang ditahan ini, selama 23 orang ini dipercayai dengan sebab yang munasabah telah pun melakukan kesalahan di bawah Akta Immigration, iaitu 2 orang telah tinggal lebih masa di bawah Seksyen 15.1C Akta Immigration, manakala 20 orang adalah di bawah Seksyen 61C, iaitu tiada mempunyai dokumen yang sah untuk berada dalam negara. Kesemua tahanan dibawa ke Depo Imigresen Ipoh untuk tindakan lanjut. Secara keseluruhan, sebanyak 53 unit rumah diperiksa dalam operasi tersebut. Operasi melibatkan 184 pegawai dan anggota GIM, PDRM, Agensi Antidadah Kebangsaan, Kementerian Kesihatan dan Pasukan Gerakan Am PGA. Hanya 7 individu kekal di reman dan disiasat berhubung insiden serangan berdarah Balai Polis Ulu Tiram setakat ini. Ketua Polis Johor, Komisioner M. Kumar berkata, ketika ini siasatan berhubung kes berkenaan masih giat dijalankan. Sabtu lalu, 7 individu direman 7 hari bagi membantu siasatan serangan di Balai Polis Ulu Tiram awal pagi Jumaat lalu. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan. 7 individu terbabit termasuk 5 anggota keluarga suspek berusia lingkungan 19 hingga 62 tahun yang ditahan sejak Jumaat lalu. Susulan serbuan dilakukan di kediaman keluarga suspek awal selepas kejadian berlaku. Turut direman, 2 pelajar institusi pengajian tinggi IPT yang hadir di Balai Polis sebelum kejadian juga dipercayai mempunyai kaitan dalam kes berkenaan.
Polis sedang mengesan seorang lelaki yang berkelakuan tidak senonoh terhadap pekerja wanita pusat aksesori telefon di Menggatal Jumaat lalu. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Asisten Komisioner Kasim Muda berkata, siasatan polis mendapati kejadian berlaku pada pukul 8.30 malam. Mengikut laporan mangsa, suspek dikatakan berkelakuan tidak senonoh dengan mengeluarkan kemaluannya sambil bercakap di telefon. Suspek dikatakan bukan pelanggan biasa dan tidak pernah dilihat datang ke kedai berkenaan. Polis masih menjejaki suspek dan meminta orang ramai mempunyai maklumat atau mengenali suspek supaya tampil membantu siasatan. 750 ringgit disumbangkan kepada setiap jemaah haji di negeri Pahang. Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosli Wan Ismail memaklumkan kerajaan negeri turut membekalkan pek makanan kepada jemaah haji terlibat. Kerajaan negeri juga telah memberi sumbangan dalam bentuk pek makanan yang kita panggil retort ataupun ready to eat yang boleh dimakan dalam pada bila-bila masa saja. Nak masak pun senang. Dalam 3 hingga 5 minit saja ianya boleh masak. Tambah beliau, pek makanan tersebut merupakan bekalan pengubat rindu juadah Malaysia apabila berada di Tanah Suci. Beliau berkata demikian selepas menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Projek laman kelulut dibina komuniti Pangsapuri UK Indah mampu menjana pendapatan. Kebun berkenaan dimanfaatkan menerusi peruntukan RM10,000 yang disalur Lembaga Perumahan dan Hartanah Selangor LPHS. Program ini telah pun bermula sejak bulan 4 yang lalu, iaitu bermula pada bulan puasa dan lebih daripada 45 hari, dan hari ini kita nampaklah telah ada pun hasil madu kelulut yang telah pun diusahakan secara bersama-sama antara ketua komuniti di Pangsapuri UK Indah ini. Sebelum ni kami kebun komuniti ada tanam sayur-sayuran, ada tanam macam buah-buahan, dan yang terbaru ni kami ambil satu produk yang jarang orang tanam, iaitu paku, sayur paku itulah, pucuk paku. Jadi kita tengah cuba nak naikkan, tapi kita dah ada dua kebun yang dah buat. Itu memberikan cabaran. Menerusi projek rejuvenasi komuniti Selangor Laman Hijau Strata 2.0 Skor, dua lagi kebun komuniti Majlis Perbandaran Ampang Jaya turut terpilih, iaitu kebun komuniti Laman Hijau Pangsapuri Permai Putra Taman Dato' Ahmad Razali dan kebun komuniti KRT Taman Dagang Fasa 2A. Saya nak ucapkan tahniah kepada Dong Sok kerana telah percaya menggunakan Universiti New Era untuk bekerjasama dengan UPSI bagi melahirkan lebih ramai guru-guru berbangsa Cina. Tahniah kepada UPSI kerana berjaya ingin menerima ramai lagi cikgu-cikgu daripada Cina, kerana majoriti dalam Malaysia ini ramai anak murid dan juga orang Cina. Salam. Tular, kononnya Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI bekerjasama dengan Dong Zhong untuk menambah bilangan guru berbangsa Cina. Tuduhan berbau perkauman itu dinyatakan seorang presiden sebuah badan bukan kerajaan. Dia turut mempersoal kualiti universiti terlibat. Semakan pasukan biar betul mendapati, situasi sebenar tak sama seperti didakwa. Menurut UPSI, IPT itu tidak pernah bekerjasama dengan Dong Zhong. Yang ada, kerjasama dengan kolej universiti dimaksudkan bagi program diploma pendidikan untuk guru yang sedang berkhidmat. Untuk masuk, calon wajib memiliki SPM dan ijazah sarjana muda diiktiraf kerajaan. Pengajian turut dikendali dalam bahasa kebangsaan. Selain kolej universiti berkenaan, program turut ditawar kepada semua warga Malaysia berkelayakan. Jadi, mana datangnya dakwaan agenda pemerkasaan kaum tertentu di universiti awam? Henti mainkan isu 3R, usah cipta naratif sempit. Bukan setakat timbulkan kegusaran, penyebaran berita seumpama adalah kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi.
Ringgit dinegakkan tinggi berbanding dolar Amerika Syarikat berikutan keyakinan baharu mengenai prospek penurunan kadar oleh Riset Persekutuan Negara berkenaan September ini. Pada 12 setengah hari, ringgit diniaga pada 4.64 berbanding dolar Amerika. Berbanding dolar Singapura, ringgit disebut pada 3.48 dan berada pada 3.00 berbanding yen. Ringgit diniaga pada 5.94 berbanding pound sterling dan disebut pada 5.09 berbanding euro. Manakala berbanding baht, ringgit didagangkan pada 12.98. Bursa Malaysia meneruskan aliran meningkat pada awal dagangan pagi tadi di sebalik prestasi Wall Street yang bercampur-campur. Sentimen positif didorong pertumbuhan ekonomi Malaysia yang positif. Indeks FBMK LSCI naik 12.28 mata kepada 1,628.90 mata setakat pukul 12.30 tengah hari. Di kaunter paling aktif, saham Ingenue turun setengah sen kepada 9 sen. AHB naik 1 sen kepada 17 sen, manakala Top Glove naik 1 sen kepada RM1.21. Beralih ke kaunter paling untung, saham MPI melonjak RM3.78 kepada RM39.68. Trend sama turut dicatatkan Arca yang bertambah 33 sen kepada RM2.35. Dan Hechlin naik 32 sen kepada RM11.40. Sekurang-kurangnya 31 terbunuh, manakala 20 lagi cedera susulan serangan udara terbaru dilancarkan rejim Zionis di kem pelarian Nuseirat malam tadi. Agensi Pertahanan Awam Palestin berkata serangan terbabit dibuat ketika lawatan Penasihat Keselamatan Kebangsaan Amerika Syarikat Jack Sullivan bagi membincangkan isu berkaitan konflik itu. Pasukan udara tentera Zionis menyerang puluhan sasaran dalam tempoh 24 jam lalu. Saksi berkata sebuah kompleks kediaman dimusnahkan dan masih terdapat mayat di bawah runtuhan bangunan terbabit. Sullivan sebelum itu bertemu rakan sejawatnya di Israel, Zachi Hagnegbi dan Perdana Menteri Benjamin Netanyahu bagi membincangkan konflik Gaza serta senario pasca peperangan di Baitul Maqdis. Sementara itu, Kementerian Kesihatan Gaza memaklumkan sekurang-kurangnya 34,456 orang telah terbunuh di wilayah itu dalam tempoh lebih 7 bulan perang antara Hamas dan Israel. Angka kematian itu termasuk 70 kematian dalam tempoh 24 jam lalu. Dalam serangan udara terbaru, 31 orang terbunuh termasuk seorang kanak-kanak dan mencederakan 20 lagi di sebuah rumah di kem pelarian Nuseirat Tengah. Seramai 79,476 penduduk pula mengalami kecederaan di Semenanjung Gaza. Konvoi 30 kenderaan dipandu oleh aktivis pro keamanan Israel dari gerakan Standing Together berkumpul di selatan Israel berhampiran sempadan Semenanjung Gaza. Ia sebagai tanda sokongan kepada rakyat Palestin dengan membantu melindungi konvoi bantuan keselamatan dan memakai baju T tertera mesej "Jangan biarkan Gaza kelaparan". Aktivis pro keamanan Israel lindungi konvoi bantuan ke Gaza. Sebelum ini, sekurang-kurangnya 7 truk bantuan dari Jordan dihentikan dan diselongkar oleh aktivis pelampau sayap kanan. Konvoi bantuan yang dilindungi itu merangkumi kira-kira 30 truk dengan hanya satu berjaya diserang oleh pelampau Yahudi sayap kanan berkenaan. Polis menahan seorang remaja Israel di tempat kejadian selepas dia melemparkan sebahagian bantuan itu ke tanah. What we are coming here today to do as activists from Standing Together and other peace activists is to try and help document these cases as well as call on the police to intervene and do their job, which is to stop the extremist settlers from physically engaging with the truck drivers. We call this the Humanitarian Guard, and it is a new initiative that we set up that already more than 500 Israelis have signed up for these actions. Raja Arab Saudi Raja Salman akan menjalani program rawatan di Istana Al-Salam di Jeddah untuk radang paru-paru beberapa jam selepas beliau menjalani ujian perubatan. Memetik istana diraja, Raja Salman yang berusia 88 tahun itu akan dirawat dengan antibiotik.
Terdahulu, Raja Salman menjalani ujian perubatan di klinik diraja di Istana Al Salam kerana suhu tinggi dan sakit sendi. Raja itu kali terakhir dimasukkan ke hospital pada April untuk pemeriksaan rutin. Raja Salman, penjaga tapak paling suci Islam, menjadi pemerintah negara pengeksport minyak terkemuka dunia itu pada 2015 selepas menghabiskan lebih 2.5 tahun sebagai putra mahkota dan timbalan Perdana Menteri. Sebuah kapal persiaran dan sebuah bot bertembung di utara Danube menyebabkan 2 orang maut dan 5 lagi hilang. Laporan dibuat selepas seorang lelaki disyaki terbabit dalam kemalangan sungai itu ditemukan dengan kepala berdarah berhampiran perkampungan Verosie di utara Budapest. Pencarian di kawasan itu menemukan mayat seorang lelaki dan wanita serta sebuah bot yang rosak. Bot itu dilaporkan membawa 8 orang dewasa. Pihak berkuasa juga berkata sebuah kapal persiaran turut berada di kawasan itu ketika kemalangan berlaku. Pihak berkuasa kemudian memulakan prosiding jenayah terhadap seorang pelaku yang tidak dikenali kerana disyaki membahayakan lalu lintas air menyebabkan kematian. Bagaimanapun, punca sebenar kemalangan masih tidak dapat dipastikan. Badminton terbuka Thailand, pemain persaungan profesional lelaki negara Lee Zijia meraih gelaran pertamanya musim ini di jelajah dunia BWF selepas menewaskan jago Hong Kong Angus Ng Kalong di final. Pada aksi yang berlangsung di Bangkok itu, Zijia hanya memerlukan 34 minit untuk menjinakkan Ng Kalong 21-11 dan 21-10. Kemenangan ini adalah yang kedua buat Zijia di venue sama selepas edisi 2022. Kejayaan ini amat diperlukan buat pemain di ranking ke-10 dunia itu yang dalam persiapan ke Olimpik Paris Julai ini. Zijia seterusnya akan beraksi di Masters Malaysia bermula Selasa ini. Pelari Menara Negara Sohwai Ching terus mempamerkan dominasi apabila mengungguli kategori lelaki terbuka Larian Menara Naza 2024 pada Ahad. Pelari menara nombor 1 dunia itu jelas berada dalam kelas tersendiri apabila menawan menara setinggi 49 tingkat itu dengan masa terpantas 5 minit 16 saat. Ia merupakan kemenangan ke-11 atlet berusia 29 tahun itu tahun ini. Selepas ini, Wai Ching bakal menyertai saingan di Poland dan Jerman minggu depan dalam usaha memburu 30 gelaran tahun ini. Pemenang pingat gangsa Sukan Asia Hangzhou 2022, atlet gimnastik negara Muhammad Syarul Aimi Kamarul Hisham melakar sejarah apabila merangkul pingat sulung negara di Kejohanan Gimnastik Artistik Lelaki Asia 2024 di Tashkent, Uzbekistan. Atlet berusia 22 tahun itu menyambar gangsa acara melombol dengan mencatatkan 14.466 mata di belakang jago dari Filipina, Carlos Yulo, 14.883 mata dan atlet tuan rumah Abdul Aziz Mirvaliev 14.783 mata yang masing-masing mengutip pingat emas dan perak. Sekian berita tengah hari dari Sungai ke Segara Palestin pasti merdeka. Salam Malaysia Madani.